Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung trial Malaysia 2020 soalan 9A. Diagram 9.1 show the infographic of air pollutant index API that cause air pollution phenomenon in Malaysia. Jadi kat sini dia dah bagi air pollutant index. Air pollutant index ni sebenarnya digunakan untuk describe kualiti udara, describe the air quality yang ada dekat persekitaran kita. Lagi tinggi dia punya index dia ataupun nombor dia, maka lagi tinggilah pollution yang ada, pollution udara, pollution udara lah, air pollution. Kita tengok soalan. Describe how pollution phenomenon occur. Kat sini soalan dia nak ialah dia suruh kamu huraikan macam mana air pollution boleh berlaku. Maksudnya apakah penyebab-penyebab ataupun penyumbang-penyumbang yang menyebabkan kualiti udara kita ni semakin teruk ataupun API itu semakin tinggi. Mari kita lihat jawapan dia. Sebelum kamu terangkan bagaimana fenomena tersebut berlaku, kamu perlu nyatakan apakah fenomena ini. Fenomena yang menyebabkan API semakin tinggi ataupun semakin teruk adalah fenomena haze, iaitu jerebu. Itu yang paling penting kamu perlu sebut nama fenomena tu sebelum kita memberitahu apakah penyumbang yang menyebabkan fenomena ini berlaku. Kita perlu nyatakan apakah fenomena itu. Fenomenanya ialah jerebu. Dan apakah yang menyebabkan jerebu? Jerebu tu kalau kamu tak tahu, maksudnya kita punya kadar penglihatan ni semakin berkurang disebabkan oleh ada partikel-partikel yang berada di udara kita. Okey, apakah partikel-partikel tersebut? Maka kita lihat yang pertama, poin yang pertama, it is caused by smoke, soot ataupun solid particle. Kat sini dia dia punya jawapan adalah sama ada smoke, soot dan partikel ni berada dalam kategori yang sama. Okay, smoke ni jelaga. Soot dengan smoke ni adalah jelaga. Gases such as carbon dioxide, oxide of nitrogen, sulfur dioxide, carbon monoxide, ini adalah termasuk dalam kategori yang sama, iaitu penyumbangnya daripada gas-gas yang terdapat di udara. Trapped by the particle present in the air. Lepas tu, partikel-partikel ni, gas-gas ni mungkin terhasil daripada yang pertama ialah caused by open burning. Okay, selain daripada itu, sumber-sumbernya ialah source is dust, smoke daripada trafik, daripada kenderaan, daripada industri, sektor perkilangan, factory dan daripada kuari, kuari-kuari yang membebaskan habuk ke udara. Yang kelima, due to human ignorance, kerana manusia ni mengambil sikap, mengamalkan sikap acuh tak acuh ataupun tidak mengambil kisah. Jadi mereka melakukan open burning dan sebagainya. Perkara ini ditambah lagi worsened by steel ataupun dry air disebabkan oleh ada partikel-partikel gas-gas yang terperangkap di udara dan diterukkan lagi apabila partikel-partikel tersebut tidak boleh dihilangkan kerana tiada angin ataupun tiada hujan yang turun. Maka fenomena ini makin semakin teruk. Okay, inilah dia punya penyumbang-penyumbang yang menyebabkan haze ataupun jerebu. Okay, markahnya adalah 5. Okay, sekian sahaja untuk soalan 9A.